Tan Sri Muhyiddin juga menyatakan beliau telah menyembah maklum kepada Yang di-Pertuan Agong bagi membentangkan usul undi percaya menjelang sidang Dewan Rakyat September depan sebagai langkah menentukan keabsahan beliau sebagai Perdana Menteri. Melalui cara ini, kedudukan saya sebagai Perdana Menteri dan Perikatan Nasional sebagai kerajaan yang memerintah akan dapat ditentukan mengikut lunas undang-undang dan perlembagaan. Alhamdulillah, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Di-Pertuan Agong telah memperkenankan cadangan saya ini. Penjelasan tersebut dimaklumkan Tan Sri Muhyiddin dalam satu putusan khas semalam.